Hai, Assalamualaikum, selamat sejahtera. Bertemu kembali dalam TOCFP, TOC Foundation Program. Saya Harun Zainal. Ini masuk pada entry yang pertama untuk bab 3. Right, so kita dah masuk bab 3 dan sebelum ni kita dah pun bincang bab 1 safety, bab 2 mengenai peralatan dan juga equipment yang kita ada di dalam workshop. So masuk bab 3, so kita akan tengok pada lebih kepada type of body and juga structure kenderaan. So kita pergi pada type of body structure dulu. So apa yang ada kat sini sebenarnya, kalau kita berkata mengenai body structure, kita ada body ataupun biasanya kita panggil dia chassis lah. Alright, so sebenarnya dia simple je, dia macam yang kita tengok dekat sini. Dia A sama dengan B campur C. So untuk jadikan satu kereta ni kita ada dua bahagian yang kita ada, satu body, satu chassis. So body ni biasanya di mana terletaknya accessories lah, macam accessories tu macam dalam dashboard kita tu, kita punya meter apa, kita punya steering ke apa. So untuk kita punya accessories, interior dan juga lampu lighting untuk kita pasang di bahagian body. Kemudian kita ada frame ataupun chassis. Biasanya ada setengah kereta ni dia punya chassis ni dipanggil sebagai undercarriage lah. Dia dipasang pada undercarriage kereta tu. Dia maksudnya dia boleh terbelah dua bahagian. Biasanya kita tengok pada pickup. Okey, so untuk objektif video kali ni, pembincangan kita adalah untuk mengenali jenis-jenis body structure dan juga dia punya type lah, jenis. Kita juga akan tengok body structure ni digunakan untuk kereta yang jenis apa. Okey, so kita tengok dulu. So kita ada jenis dua, satu kita ada body and frame, satu lagi monocoque. Right, so apa perbezaan dia? Biasanya body and frame ni maksudnya dia ada body, dia ada chassis dia dengan dia punya body yang diasingkan. Tapi untuk monocoque ni dia sekali lah. So maknanya kita ada satu chassis ataupun kita panggil dia sebagai rangka ataupun skeleton, di mana dia punya body tadi tu dia akan dilengkapkan dengan dia punya panel lah, macam kita punya boot, panel, fender kita, so pintu. So ini semua kita panggil sebagai dia punya panel lah. Tapi yang ini adalah dia punya chassis, tapi dia pun termasuk dalam body, so digabungkan. Sebab tu kita panggil dia monocoque. Dan kita pun boleh tengok daripada gambar ni, biasanya untuk body and frame ni kita gunakan untuk truck ataupun pickup. Dan yang monocoque ni adalah untuk kita punya kereta biasa lah, kereta sedan ataupun aerobaik. Right, so ada juga sebenarnya yang baru punya body structure yang dibuat, dia panggil sebagai skeleton, fish skeleton. Right, so maknanya dia punya monocoque design tu, dia punya rangka-rangka ni dia lebih banyak lagi lah, so rapat lagi. So yang itu structure dia lebih kuat dan lebih ringan. So ini adalah teknologi barulah, yang itu nanti tengok sendirilah. Okay, so kita tengok pada body structure. Alright, so inilah body structure-nya. Kita ada luar, exterior, kita ada interior, dan kita ada bawah bahagian chassis, undercarriage lah. Alright, so biasanya body ni semualah accessories kita, lampu, engine pun diletakkan lah pada kita punya chassis body. Okay, body is the portion of the vehicle that carries people or luggage. So maksudnya penumpang yang bawa kereta, yang isi barang dekat bonet, ini adalah dia punya portion lah, yang carries ataupun membawa manusia dan juga barangan. Okay, type of body construction. So jenis construction lah, body. So kita ada yang pertama adalah frame type body. So this type of construction consists of separate body and frame. So means, maksudnya dia punya body dengan frame bawah dia tu kita boleh asingkan. Alright, so biasanya kalau kita tengok dekat sini untuk jenis yang truck ataupun pickup, dia banyaklah dia punya attachment dia ataupun kita punya bolt and nut yang kita boleh ikat lah. Biasanya disertakan bersama dengan bush, rubber bush. Dan kebanyakan jenis-jenis pickup ataupun kenderaan yang macam ni, dia akan ada dia punya
bunyi sikit lah bila dah lama sangat pakai tu, sebab dia dah longgar. So biasanya kita boleh tukar lah dia punya mounting ataupun rubber mounting tu. Alright, so which engine, transmission and suspension are connected. Alright, so basically biasanya pula. Alright, so biasanya kalau kata untuk kita buat overhauling engine, sebenarnya senang untuk jenis frame type body ni. So kita hanya tanggalkan dia punya frame bawah ni dengan body dia, kita separatekan body, kita angkat terus body tu, engine terus tinggal kat bawah dengan kita punya frame. Senang untuk kita buat kerja-kerja overhaul selepas tu. So jenis frame type body ni dia ada juga dia punya kelebihan, advantage dia yang macam saya cakap tu, bila kita nak buat kerja-kerja overhaul, kita nak turunkan engine, senang. Okay, so next kita ada monocoque body. Types of construction consist of body and frame integrated. So maksudnya dia bersambung, dia sekali lah dia bertemu sama-sama. Entire body maintain strength as a single box, kita panggil sebagai satu kotak. Nanti kita tengok juga dia ada jenis-jenis berapa kotak. Kereta ni ada satu kotak, dua kotak, tiga kotak. Okay, so yang ini adalah integrated, maksudnya dia adalah bersambung sama-sama. Okay, so untuk body and frame juga, yang ini saya rasa tak ada termasuk dalam buku pun, tapi saya bagi extra information lah. So maknanya kita punya kenderaan ni dia ada dia punya dimensi ataupun dimension dia sendiri lah. So kalau kita tengok kat sini, dia ada banyak lah numbers ni, nanti saya akan bagi tahulah apa dia. Alright, so biasanya kita ada kita punya overall width ataupun lebar keseluruhan kenderaan. Alright, so ini adalah maksimum lebar kenderaan termasuk door mirror sampai outside. Yang ini tak masuk door mirror tu kita tak kira, dia tak kira door mirror tu kita tak kira lah. Maksudnya kita punya side mirror tu kita tak kira. So dia kira sampai ke tepi bumper kita ataupun fender. Ini bahagian fender lah. So berapa. So biasanya kalau kata pengukuran ni adalah kalau mengikut dia punya spesifikasi undang-undang. So setiap kereta tu ada dia punya maksimum lebar dia. So tak boleh lebih. Sebab tu dia tak boleh, kita ada setengah tu mungkin ada yang pengalaman mungkin kena saman ke, sebab dia punya width ataupun lebar dia dah melebihi daripada dia punya spesifikasi. Sebenarnya engineer buat kenderaan ni, dia dah buat dah dia punya dimension, dia mengikut berat kenderaan tu berapa besar, berapa berat, dengan dia punya kelajuan enjin dan juga braking performance dia. Semua dah ikut pengiraan yang betul, dan kereta tu dah disahkan selamat dengan dia punya lebar dia lah. Sebab tu kita tak boleh buat modifikasi. Kadang orang tanya juga kenapa tak boleh. So dia ada sebab dia lah. Okey, untuk yang nombor 2 ni adalah untuk dalam, untuk lebar bahagian dalam. So ini kita punya distance lah, between right and left door, antara pintu kiri dan kanan. Itu senang lah. Okay, and then kita ada dimension yang tinggi, ketinggian keseluruhan yang kita measure dia daripada bumbung, atas bumbung sampailah ke tayar, permukaan tayar yang bersentuhan dengan tanah ataupun simen, tak kisahlah, asalkan tayar tu bersentuh dengan permukaan bumi, bukan terapung lah. Alright, so yang ini dia tidak termasuk dia punya antena. Ada kereta yang ada antena kat atas tu, tu dia tak kira, itu dia aksesori. So dia punya overall height sama juga. Overall height ni dia telah pun di set up ataupun dia dah dikira oleh engineer berapa ketinggian kereta tu yang sepatutnya. Sebab tu ada juga orang buat pengebuasraian kereta tu direndahkan, pun ada dia punya advantage dia. Semakin rendah semakin kurang dia, ataupun semakin tinggi tarikan graviti untuk kereta dia, semakin stable dan semakin laju, tapi dia akan bagi kita masalah pula pada segi suspension dia. Suspension dia akan jadi lebih keras. So itu dia punya tak bagus dia lah. Okay, yang nombor 4 ni adalah tread, ataupun kita panggil dia distance between center of the right and left tire. So kita daripada tayar punya bahagian tengah, kiri dan kanan lah. So kita baca untuk tread. Tread ni adalah untuk kita punya tracking lah sebenarnya, untuk tayar tu. Biasanya untuk distance ni kita buat pengukuran. Kalau kata contoh kita buat alignment, memang kita kena buat pengukuran tread ni, sebab kita nak tahu dia punya tracking tayar tu. Okay, so ini dimension lah. Kalau orang tanya kenapa nak kena tahu dimension, okay, ada sebab juga kadang-kadang
Okay, ground clearance yang nombor 7 ni, berapa jarak daripada aras bumi dengan kereta. So dekat pintu biasanya. Lowest portion of the vehicle in the gross vehicle weight condition, maknanya berat kasar, maknanya tak ada beban lah. Biasanya tak ada beban apalah dalam kereta tu, tak ada orang, tak ada luggage. So kita buat pengukuran. So ini pun sama juga, kadang untuk kita check kita punya suspension system ada masalah ataupun tidak. So kita boleh buat ground clearance inspection, check tinggi kereta ada lowered ke, ada semakin tinggi. Biasanya dia tak akan semakin tinggi, dia semakin lowered. So maknanya kita ada tahu lah kita punya spring ada masalah ke. So kita boleh buat kita punya checking ground clearance. Okay, yang nombor 8 ni adalah kita punya interior height. Yang ini memang saya tak pernah tengok lagi lah orang buat modifikasi terhadap bahagian dalaman, ketinggian bahagian dalaman ni. So, biasanya terus sama je lah. Yang biasa saya pernah lihat pun orang potong lah bumbung ni. Mungkin lah buang bumbung ni, tak tahu kenapa, mungkin nak ada angin luar ke. So tu sajalah. Okay, and then nombor 5 adalah panjang interior. Maknanya dalam kereta, dalam kita berapa panjang dia daripada bahagian depan sampai ke seat belakang. Bukan seat belakang, belakang seat tu, sampai habis lah. Rear seat back, bahagian belakang seat belakang. Okay, tu dia punya bahagian panjang dia. Okay, yang nombor 6, ini adalah approach angle. Ini adalah angle di mana dia terbentuk daripada road surface dengan hypothetical line. Inilah hypothetical line kita yang kita draw daripada sini, daripada tayar sampai ke sini. So ini dia punya angle ni, berapa dia punya angle lah. So yang angle ni pun biasanya adalah untuk pengiraan, biasanya untuk kita buat motorsport lah. Biasanya kita nak kereta kita tunang sikit ke, kita terangkat sikit ke. So dia ada efek pada kita punya angin lah, angin blocking tu. So biasanya orang cakap potong angin, inilah dia. So kita akan baca kita punya approach angle kalau nak tahu lah. Okay, so kadang-kadang benda-benda macam ni orang bertanya juga. So ini saya explain. Okay, overall length pada depan bumper sampailah bumper belakang, itu adalah panjang keseluruhan kereta tersebut. Ini saya rasa tak ada apalah. And then kita ada satu lagi, kita panggil dia sebagai rear overhang, distance from the center of the rear wheel. So daripada tengah, titik tengah tayar ataupun rim ke bahagian belakang. So ini kita punya rear overhang. Overhang ni pun kita ada juga pengukuran dia, sebab overhang ni pun dia ada juga efek dia. Kalau terlalu pendek atau terlalu panjang, biasanya kalau terlalu pendek dia akan ada, kita boleh panggil dia swing lah. Maksudnya dia akan ada wobbling bila kita bawa laju, cornering. So dia akan ada bergerak sikit, beralun. Kalau terlalu panjang, pendek tak ada. Okay, tapi dia boleh skip pula. So ini pun nak kena measure juga. So biasanya kita akan ada problem pada kita punya caster lah. Caster tu kita punya tayar lah. So biasanya kita tengok kalau kat sini, kat dalam illustration gambar ni, dia sama jarak dia antara tayar tu dengan kita punya wheelbase ni. Tapi mungkin kita punya wheelbase ni, mungkin yang tayar ni terlalu rapat pada bahagian belakang, yang ini dia punya ruang terlalu besar. Tu biasa caster kita ada problem. So biasanya kita boleh check daripada kita punya rear overhang distance. Okay, untuk kita check. Okay, last kita ada sama yang tadi, kita ada angle untuk depan. So kita ada juga untuk belakang, tapi untuk belakang kita panggil dia sebagai departure angle. Sama juga dia punya function, untuk buang angin lah. Yang tadi depan tu untuk potong angin, yang belakang ni untuk buang angin tu. So sebab tu kita tengok dalam kereta F1 tu dia ada banyak dia pasang, dia macam kapal terbang lah, sayap semua. So inilah adalah dia punya angle-angle yang dia buat modifikasi. Tapi kalau kereta standard tu tak perlulah, dia dah dikira dah oleh engineer untuk kita. So kita pakai je lah kereta tu. Okay. Okay, so setakat ni saja untuk video yang pertama dalam bab 3. Okay, so saya rasa tak ada banyak pun. So dia lebih kepada body structure, badan kereta lah. Maksudnya apa yang kita ada pada body structure kita tu. Ingat balik kita ada dua jenis. Satu kita ada body and frame, satu lagi kita ada monocoque. Ini yang biasa punya. Yang terbaru tadi yang saya cakap, yang fish skeleton tu, dia belum keluar lagi. Tak banyak lagi kereta yang pakai tu. So far kita ada dua saja. Okay, so terima kasih saya ucapkan
kerana sudi menonton video ni. So macam biasa, kalau ada apa-apa soalan boleh tanya saya di TOCFP Facebook, ataupun boleh email. Tu tengoklah yang kat bawah tu, link kat bawah tu. Okay, so mana-mana lah. Okay, so kita jumpa lagi untuk video yang akan datang. So saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum, salam sejahtera.